Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepada rakan-rakan petani. Saya doakan agar rakan-rakan dalam keadaan sihat selalu, berada dalam rahmat Allah dan dipermudahkan segala urusan. Baiklah, untuk video kali ini saya nak buat aktiviti untuk pindahkan anak pokok saya ni daripada kotak semai saya ni ke dalam polybag. Seperti mana kawan-kawan sedia maklum, saya banyak semai biji durian dan juga ada beberapa lagi lah macam manggis, mustard, lepas tu cempedak. Kalau ikut usia lebih kurang 1 bulan lah. Seperti mana kawan-kawan boleh tengok ni saya berada di kotak semayan saya ni, di petak semayan saya ni. Ada beberapa anak pokok telah saya ambil dan saya dah pindahkan ke dalam polybag. Okey, kawan-kawan, kalau ikut sebelum ni penuhlah dengan anak pokok durian kan. Saya semai biji durian dekat area sini kan. And then di kawasan belah sana juga saya semai. Dekat sana pun dah tinggi-tinggi dah. Kita settle yang belah sana lah. Ni manggis pun dah kata dah tinggi-tinggi dah. Ni manggis pun dah besar-besar sana pun dah besar-besar. Anak pokok durian dah cukup membesar lah dan boleh kita pindahkan ke dalam polybag lah. Kalau terlalu lama nanti tak elok lah untuk anak pokok ni. Saya semai di petak semayan saya ni, di kotak semayan saya ni, dengan menggunakan media hanya pasir saja. Seperti mana yang sebelum-sebelum ni saya bagi tahu, penggunaan media pasir ni memudahkanlah kerja-kerja untuk kita buat ambil anak pokok ni lah. Kalau kita guna tanah, menyukarkanlah kerja-kerja untuk cabut anak pokok ni. Saya semai dekat kotak semayan ni bukan sebab apa, sebab kita semai banyak kan. Jadi sebaik-baiknya kita semai dekat di kotak semayan atau di petak semayan. Dan juga salah satu lagi sebab saya tak ready lagi polybag. Sebab tu saya semai dekat petak semayan ni. Ni dah rapat-rapat dah. Dah panjang-panjang dah dia punya akar dia. Okeylah, nanti saya sambung balik sebab nak cabut je kan. Mesti kawan-kawan tahu dah macam mana nak cabut. Cara saya cabut anak pokok ni di petak semayan, cabut dengan gentle lah. Sebaik-baiknya cabut di bawah sekali lah. Cabut dekat sini, pegang kat sini lah, pegang kat sini then cabut je macam tu, mudah. Okay, kita dah berada dekat kawasan saya letakkan anak pokok ni ke dalam polybag. Ni saya letak dekat kawasan yang saya bersihkan hari tu lah. Saya dah tebuk-tebukkan tanah ni yang menggunakan buluh ni. Saya buat dia macam ada lubang ni. Saya tebuk macam ni lah. Tekan dia. Lepas tu nanti kita boleh masuk lah anak pokok dia dalam ni. Saya buat macam ni. Macam ni. Okey. Macam tu boleh kita tanam. Macam ni. Okey, lebih kurang macam tu lah cara dan kaedah saya pindahkan anak pokok ni ke dalam polybag. Jom kita layan timelapse lah. Saya masukkan anak pokok ni, pindahkan anak pokok ni ke dalam polybag. Okey, jom. Adik, tolong habis tanam pokok. Tolong habis tanam pokok. Ada dua lagi tu. Satu. Belum dah ada habis. Adik pegang, adik pegang. Adik pegang pokok, ambil pokok, ambil pokok. Letak lah. Pegang. Ani. Adik pegang. Pegang pokok ni. Okey.
Oh, kuat-kuat pegang pelan-pelan je. Okey dah. Satu lagi. Sini. Okey, pegang. Okey dah. Ni pokok adik dua ni. Okey, alhamdulillah selesai sudah kerja saya untuk pindahkan anak pokok ke dalam polybag. Ini yang saya dah semai lebih kurang 2 hari lah, 2 hari macam itulah. Kita kena pantau jugalah sebab kita pindahkan anak pokok ke dalam polybag kan, daripada petak semaian pindah ke dalam polybag. Kita risaukan dia terbantuk ke apa kan, sebab dia stres. Sebaik-baiknya lagi bagus kalau kita semai terus ke dalam polybag lah. Tak perlu nak susah-susah untuk kita pindahkan ke dalam polybag kan. Tapi kalau polybag kita tak settle lagi atau kita tak sempat untuk isi tanah dalam polybag, so digalakkan lah untuk kita semai ke dalam, kita semai kat petak semaian lah, di kotak semaian saya tadi tu. Okeylah, sedikit video ringkas lah berkenaan dengan saya pindahkan anak pokok ke dalam polybag. So itu sajalah untuk pesan saya untuk video kali ini. Kepada kawan-kawan yang baru singgah ke channel saya, jangan lupa untuk klik button subscribe dan juga button loceng untuk mendapat notifikasi video terbaru saya, dan juga jangan lupa untuk like, komen serta share video saya supaya lebih ramai lagi mengetahui tentang info-info dan juga teknologi pertanian. So kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Ciao.